tangga juga. Kan bingung. Wah. Sekarang kita on the way ke air terjun. Mana kiri kanan? Oh. Sekarang ni kita sambung ke tempat paling dalam. Ini baru siap. Berenang bos. Nasi tak tajam. Aku tak datang kat sini, korang kena hati-hati sikit sebab batu dia memang sangat licin. Lepas tu tak. Ini ada lagi air terjun guys, ke bawah sana. Okay. Ini pun memang lawa guys. Tengoklah keindahan warna air tu. Hati-hati bos. Ada batu tak? Batu. Ada batu. Itu okey lah. It's alright. Dekat sini ada air terjun. Kita turun lagi. Kat sini pun boleh mandi. Sudah kesor. Masuk air. Masya. Jelek. Las. Duduk. Tak bergerak ke? Tolak. Okey. Ini satu air terjun. Kita akan turun ke bawah untuk kira berapa air terjun yang ada dekat Gunung Jerai ni. So let's go. Alright. Aduh.
Semua dah okey tak? Cabaran seterusnya. Lah, cetek je. Nampak macam dalam. Masih okey. Sekarang ni. Tengoklah keindahan. Banyaknya air terjun. Sampai ke sana. Kita akan merentasi lautan Pasifik. Ini kita ada pokok yang besar. Tengoklah air terjun itu. Di mana-mana ada air terjun, guys. Ada batu tak? Batu. Go. Go. Oh, wow, dalam juga. Let's go. Let's go, guys. Pengembaraan lepas survey camp. Kita dah habis survey camp, guys. So sekarang kita menghealing. Lepas 2 bulan di dalam camp, kuat.